بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, para pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 27 Safar 45 13 September 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Nama kitab kita ni Simarul Jannah artinya buah-buahan syurga siapa dia nak makan buah syurga beramalah dengan Islam berpegang dengan Quran dan beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sambungnya kita muka surat 33 muka surat 33 faslun qala al musannifu rahimahullah wa'lam wa anna al-musara'ata ila al-khairat wal muhafazah 'ala al-ibadat wal mudawamah 'ala ta da al taat da'b as-anbiya wal awliya fi bidayatihim wa nihayatihim <tuh> ketahui olehmu bahawasanya bersegera kepada melakukan segala kebaikan kita dengar benda baik tak tangguh jalan terus buat selalu dan memelihara atas segala ibadat yang diperintahkan oleh Allah dan mengekali di atas ketaatan tidak melakukan maksiat itu adalah dakbun dakbun dengan mana kelakuan bagi para anbiya para nabi dan aulia para wali pada permulaan hidup mereka dan kesudahannya Maksud Nabi dengan wali ni Bila Allah Ta'ala beri kepada dia Jawatan Nabi Maknanya dia terus buat kerja daripada awal sampai ke dia mati. Orang-orang yang dekat dengan Allah Azza Wajalla yang kuat beribadat dipanggil awliya. Wali ni bukan ada satu simbol tertentu. Pakai baju carik ke, tasbih besar ke, cuci besar, telengnya, apa ni, jari baru jadi wali lah. Kita akan tengok nanti siapakah wali itu. Kenapa mereka laju beribadat? Li'annahum a'raful khalqi billah. Kerana mereka itu para anbiya lebih makrifat, sangat mengenali di kalangan makhluk ini yang sangat mengenali akan Allah Taala. Bila dia kenal Allah, dia cinta, dia sayang, dia kasih, dia kuat ibadat. Maka sebenar bahawa adalah mereka itu lebih ibadat mereka itu lebih taat mereka dan lebih takut mereka itu bagi Allah Azza wa Jalla. Jadi oleh kerana dia kenal Allah, maka dia pun takut, dia taat, dia ibadat dengan sepenuh-penuhnya. Maka bahawasanya berharap hamba atas Tuhannya dan ibadat hamba baginya atas kadar mahabbah. Tulis tepi kitab tu parameter kuat Lemah ibadat itu duduk di mana? Duduk di mahabbah. Siapa dia cinta kuat kepada Allah azza wajalla, tinggi darjat, maka kuatlah dia beribadat. Dan mahabbah itu mengikut bagi makrifah. Orang yang kenal Allah Taala, maka ibadat dia kuat. Maka tiat-tiat adalah hamba itu lebih makrifah dengan Allah adalah ia lebih kasih bagi Allah dan lebih banyak ibadat kepada Allah. Itu dia panggil parameter. Lagi kuat, lagi kena Allah, lagi kuat. Lagi sayang, lagi banyak. Maka jika mengenala. Ha, jumpa dah awal ayat, ayat pelik malam ni. Apa dia boleh jawab ah, ni, mengenala ni, bijak dia. Apa makna mengenala? Ha? Kalau kelata kata tahu tak? Ha, terge kalau aku sebut bahasa Malaysia tahu. Tergendala tahu ni menggenala ha. sebenarnya tergendala lah tu maknanya, tergendala dia kata fa'insya'alaka jam'u kalid dunia sekiranya menggenala maknanya menghalang kamu daripada ibadat itu kerana apa? kerana nak menghimpun dunia nak cari harta dunia banyak-banyak dan mengikut engkau akan hawa nafsu daripada menjadikan segala wirid dan mengekali segala ibadat. Mana kita nak wirid kita harian tak habis. Zikir petang pun tak baca, zikir pagi pun tak sempat. Baca Quran pun tak ada, nak tadabbur Quran lagi tak sempat. Sebab apa? Syaghalaka. Sibuk mengumpul dunia, nak cari harta dunia dia ikut nafsu. Maka kalau kita terganggu perjalanan hidup kita, maka bersungguh-sungguh olehmu bahawa engkau jadikan bagi Tuhan engkau satu ketika daripada awal siang hari engkau dan satu ketika daripada akhirnya engkau kerjakan padanya dengan tasbih dan istighfar dan lain daripada mereka itu dari bagai-bagai jenis taat. Maknanya kita tengoklah kita kata contohnya kita ni al -ha telah alhaqum takasur. Telah dilarakan kita dengan mencari harta. Sibuk belorak cari harta sampai terganggu ibadat kita, maka tuan syekh kata mu kena kena apa? kamu kena usahakan dapat pergi cari cari apa? Uh, pergi cari masa untuk cover balik ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana ada riwayat riwayat kata Allah Taala berfirman dalam hadis kursi wahai anak Adam jadikan olehmu bagi aku satu ketika daripada awal siang hari dan satu ketika pada akhirnya nasyaya aku pedaya akan dikau barang yang antara demikian itu. Ah ha, makan. Tulis aku padai. Kena tambah hamzah lagi. Padai. Ha, ini bahasa terengkas Kena tulis mole aku padai maknanya aku beri mencukupkan. Ha, itu makna padai, memadai. Maknanya mencukupkan. Aku cukupkan kamu barang antara demikian itu barang antara demikian itu hadis ni sukar juga tu duk cari-cari macam mana dia punya hadis tengok ni para pelajar hadis dia bunyi macam ni bila kita semak hadis Allah Subhanahu taala beri kepada kita hmm, siapa dia jaga pada waktu pagi siapa dia jaga amalan pada waktu petang maka orang ni selamat apa dia amalan dia tu tengok dia punya apa ni tengok hadis Payuh kita cari hadis hari ni dia banyak hadis hadis riwayat bil makna jadi susah sikitlah dia panggil riwayatun bil makna Dan datang hadis, tengok hadis lain pula. Dia kata hadis ni lebih kepada hadis uh, hadis dia panggil hadis solat duha. Hadis solat duha siapa dia jaga pada waktu pagi Allah Taala akan jaga pada waktu petang dia Sekejap, kita cari dia punya lafaz. Ha, tulis. Allah dia tulis riwayat adik dia, An Abi Darda hadis lafaz yang ada dalam kitab hadis. Hadis dalam dalam kitab hadis, dalam Tirmizi contohnya Allah Taala berfirman dalam hadis kursi, Ibnu Adam irka'li awal an-nahar arba'a raka'atin. Akfika akhirahu. Wahai anak Adam, Siapa dia solat empat rakaat pada siang pada awal pagi Allah kata aku jaga mu petangnya. Hadis ini sahih. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih dan juga riwayat Imam Ahmad. Tapi hadis macam sat ni susah kita nak cari. Jadi kita tambahlah hadis lain yang lebih yang seangkatan dengan ni yang sahih. Ibnu Adam wahai anak Adam irka'li arba'a raka'atin min awwalin nahar menjaga empat rakaat pada awal pagi maknanya solat duha akfika akhirahu aku jaga sampai ke petang itu kata aku jaga belako itu hadis ni rawahu tirmizi dengan Abu Ahmad dengan sanad yang baik baik itu satu hadis hadis yang kedua Hadis yang kedua ni ada panjang lagi. Dan datang pada hadis bahawa Suratan amal hamba itu apabila dilentangkan atas Allah Azza wa Jalla... Pada akhir bagi tiap-tiap hari... Maka jika ada pada awalnya dan pada akhirnya kebajikan... Berkata Allah Ta'ala bagi malaikat... Hapuskan olehmu barang yang antara demikian itu. Jadi hadis ni macam mana hadis? Kita nak cari hadis yang dekat. Yang dekat dengan dia... Iaitulah hadis... Uh, apa ni dibentangkan amalan tu dua kali pagi petang laporan rekod itu dimaklumkan sebagaimana hadis riwayat oleh Imam Muslim daripada Abi Musa Al-Asy'ari Nabi SAW bersabda yurfa'u ilaihi amalul yaum amalul laili qabla amalil nahar amal yang kita buat malam tadi malam-malam Malaikat angkat pagi kalau kita buat pagi dia angkat petang. Itu dia panggil rekod amalan kita ni diangkat dua kali, pagi sekali, petang sekali. Pagi sekali, petang sekali. Tapi masalahnya ni masalah dia ni, dia kata siapa dia buat baik pagi, buat baik petang, tengah-tengah tu di cancel semua sekali. Ha, itu kita budak cari dia punya lafaz. Tak sempat tadi kalau ada jumpa kita maklumkan kalau tak tak jumpa dah kita ambil hak ni lah yang sudah ada ni. Iaitulah hadis ada hadis yang menyebut. Tulis hadis ni. An Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu innal malaka la yarfa' al-qalam. Malaikat yang mencatatkan amalan dia dia pegang pen dia tu selama 6 jam. Mana kalau orang ni buat tak baik dia pegang ni aja. Kalau dia taubat, dia istighfar, dia tak tulis keburukan itu jadi hadis ini al imamul iraqi dalam takhrij ayat dikata isnaduhu fi lin maknanya sanad dia lemah tidak kuat dia punya sanad dan ada juga yang ulama-ulama semasa dia kata sanad dia hasan macam dalam sahih al jami' mengatakan sanad dia hasan manakala kita nak kata 6 jam diberi tempoh itulah hadisnya jadi khilaf ulama tentang masalah hadis itu kita kata wallahu alam. Adapun yang disebut seperti ini belum jumpa lagi. Kita tak boleh nak kata tak ada. Mungkin pencarian yang kita tak sampai tak sempat kita kita tangguh dulu. Kalau ada dimaklumkan kalau tak ada begitulah suasananya. Baiklah. Bermula demikian itu, mana Allah Taala hapuskan kesalahan-kesalahan kita tadi, adalah daripada limpah kurnia Allah Ta'ala atas kita dan atas segala manusia dan tetapi manusia itu tidak bersyukur ha, ini lemah kita manusia hari ini syukurnya kurang cakapnya banyak tamatlah kita perbincangan yang yang panjang baik tulis kita fasal <coughs> kewajipan berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah. Tulis itu. Kewajipan i'tisam. I'tisam itu maknanya berpegang teguh dengan Al-Kitab dan Sunnah. Mana kita wajib berpegang dengan Quran dengan hadis. Tak boleh nak wajib pegang dengan benda lain. Kita kena pegang dengan asal. Asal agama ni mari daripada mana? Mari daripada Allah. Allah beri pada kita Al-Quran dan Allah anugerahkan kepada Nabi sunnah. Jadi ini panggil kewajipan sunnah. Patutnya pasal hak sini kita beri minggu pada siri yang lepas. Ah ha, barulah masuk sunnah setiap minggu ni. Tapi mungkin masa kot. Faslun wa alayka bit tamassuki bil kitabi was sunnati wal i'tisam bihima fa innahuma Allah al qawim dan wajib ke atas kau berpegang dengan kitab kitab mana Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita wajib pegang dengan dua ni Quran dengan hadis maka bahawasanya keduanya keduanya agama Allah Taala yang qawim yakni yang teguh dan jalannya yang mustaqim yang lurus sesiapa mengambil berpegang dengan keduanya Nasaya sejahtera ia Dan mendapat laba keuntungan ia Dan tertunjuk ia Mana mendapat hidayah ia Dan terpelihara ia daripada sebarang jalan yang tidak baik Dan barang siapa yang menyalahi ia daripada Quran dan hadis Nasaya sesat ia Dan sesal ia Dan binasa ia dan hina dia Siapa dia nak hina lawan Quran dengan sunnah maka jadikan olehmu akan keduanya yang muhkam muhukum muhukum atas kamu maknanya kita nak buat apa-apa kita kena tanya kepada Quran dengan hadis kalau halal ambil haram jangan syubhat jauhi makruh tinggalkan sunat buat ha, itu dia dan yang merintahkan kepada engkau dan kembali oleh kamu kepada keduanya pada tiap-tiap pekerjaan kamu hal keadaan kamu mengikut wasiat Allah pesanan Allah taala dan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam firman Allah taala auzubillahi minasyaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول Artinya wahai mereka yang beriman Taat olehmu akan Allah dan Rasulnya Sallallahu alaihi wasallam Dan akan orang yang memerintah pekerjaan kamu Ini pemimpin-pemimpin kita Maka jika berbantah kamu Mana kita ada berselisih pandangan Pada sesuatu perkara Maka kembali kamu akan dia kepada Allah Dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam Ia ni Kepada Quran dan Hadis Tutup kurungan Terjemahan ayat tulis surah An-Nisa Ayat 90 Maaf ayat 59 Tuli ayat tu surah An-Nisa ayat 59. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Usikum bima in ittasamtum bihi lan tadillu abada kitab Allah wa sunnati." Usikum arti aku wasiatkan kamu dengan barang yang jika kamu berpegang dengan dia nasaya tiada sesak kamu selama-lamanya kitab Allah kitab Allah dan sunnati sunnah aku. Ha nah, tulis. Tulis pelajar. Hadis ini datang dalam berbagai-bagai riwayat. Banyak riwayat dia. Jadi kita nak ambil yang mana satu? Dalam ayat kata apa ni? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita berpesan supaya berpesan supaya berpegang dengan al-Quran dan sunnah. Dalam hadis panjang hadis Jabir Nabi kata wa inni qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu ini tasumtu bihi kitab Allah. Jadi kalau kamu berpegang dengan kitab Allah, kamu tak akan sesat. Ini hadis Muslim. Dalam riwayat lain wa, wa sunnati kitabullah wa sunnati. Dua, kita Allah Taala dengan sunnah aku. Dua-dua hadis itu hadis sahih yang kita boleh berpegang dengan dengan kedua-duanya bahawa Nabi sallallahu tinggal kepada kita apa dia? Al-Quran dan sunnah. Betul. Ha. Lepas pada sunnah aku tu tutup kurungan. Tamaklah dia punya terjemahan hadis Tamak dia punya terjemahan hadis Kita ambil setakat terjemahan yang kita nak lah, Kalau tidak panjang pula Tulis hadis ini asal dia dalam Muslim Dan diruayak oleh imam-imam hadis lain Seperti al bazaar dan lain-lain Dengan sanak yang baik Fa'in sarraka antakuna alal huda Maka menyukakan akan dikau Apa dia maksud? Kalau kamu nak kamu Kalau kamu suka Bahawa adalah engkau di atas pertunjuk Kita duduk di atas jalan yang betul Yang menjalani akan jalan yang putih Mana jalan putih? Landasan yang Nabi tinggal Yang tiada bengkok padanya Dan tiada tidak tinggi rendah Maka palingkan olehmu akan sekalian niat engkau Dan perangai engkau Dan amal engkau Dan perkataan engkau atas kitab dan sunnah. Ha. Mananya tuan saya kata kalau betul-betul mau nak jalan yang lurus, jalan yang benar, kita hadapkan muka kita kepada jalan Quran dan sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita setiap perkara dia tanya, ini ada hadis. Ha, setengah orang ni kalau tanya ada dalil, orang oh, marah, merah muka. Dia perli pula. Ha, dia kata sekian-sekian okay, dia, dia tipu. Dia kata riwayat Bukhari. Rupanya pocik Bukhari kapo dia tu. Mana boleh? Yang duk main lah kalau orang tanya dalil. Mana kita nak tahu agama kita nak ambil di mana. Bukannya kita nak tunjuk pandai. Maka ambil oleh kamu. Akan barang yang muafakat syarak. Mana setiap perkara yang bertepatan. Muafakat mana? Bertepatan dengan syarak. Kita amalkan dan tinggal olehmu akan barang yang menyalahi syarak segala perkara yang menyalahi agama tinggal dan beramal olehmu atas ihtiyat apa nak ihtiyat mana, mana berhati-hati ha? atas ihtiyat berhati-hati contohnya ada dua perkara ia ni seratus peratus sahih ia ni ada khilaf kita tinggal hak khilaf tu ambil hak sahih itu dia panggil ikhtiyat. Ambil langkah berhati-hati, langkah berjaga-jaga. Wa و... Wattabi al-ahsan abadan Dan ikut olehmu akan yang terbaik selama-lamanya Hak mana dua ni yang baik Baik terbaik Ambil yang terbaik Hak ni tak ada khilaf ulama Yang ni ada khilaf Tinggal hak khilaf dan jangan, jangan kamu mereka-reka pada agama. Ah, ha, tuan Syekh bagus dia pesan kepada kita ni, mu jangan reka dalam agama ni. Tulis, wala tabtadi' din jangan mereka bid'ah ah dalam agama. Apa ni reka-reka bid'ah? Ah? Tulis itu, ni mencipta amalan yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu makna bid'ah. Bid'ah ah dalam agama dan jangan kamu ikut akan yang lain daripada jalan orang yang mu'minin Mana orang yang mu'min ikut ini, ni Kita pergi ikut orang lain, jangan Maka rugi engkau di dunia dan akhirat Demikian itulah kerugian yang amat nyata Jadi kalau kita pergi ikut bukan jalan orang yang mu'min Kita pergi ikut jalan mana? Ikut jalan-jalan orang yang tak betul Maka kita akan rugi di dunia Celaka di akhirat Wa iya kawah umur. tanda apa aja? Tulis tepi kita larangan mencipta ibadat sendiri. Dan takut oleh kamu akan diri kamu dan akan yang dibaharu-baharu, yang direka-reka baru daripada segala pekerjaan. Segala pekerjaan itu maknanya segala pekerjaan dalam agama dan segala yang menyalahi fikiran ulama. Mana ulama salah pun kalau salah kita kena kembali kepada ulama. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu muhdatsatin bid'ah ah, wa kullu bid'atin dalalah. Artinya bermula tiat-tiat yang baharu itu bid'ah, bid'ah ah itu merekaan adalah agama yang dicela. Dan tiat-tiat bid'ah ah itu sesat. Tutup kurungan sesat. Tulis. Hadis diriwayat oleh Abu Daud daripada sahabat Nabi nama dia Al-Irbab bin Sariyah. Ain ra ba alif ba Irbab Al-Irbab bin Sariyah. Ini hadis satu hadis sesari ta, tutup kurungan tamak hadis. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam An Aisyah radhiyallahu anha qala qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun Artinya sesiapa yang membaharu-baharukan dan mereka-reka pada pekerjaan kami, pekerja agama kami ni. Di rekoh Nabi tak buat. Nabi suruh berzikir, kita pergi melompat. Pusing kepala sampai cabut serban. Ini semua ni bidah ah, dia panggil. Nabi suruh pergi ke kubur untuk apa? Untuk apa kubur? Untuk pergi tengok, pergi berdoa kepada orang mati. Bersih kubur kalau kotor. Dia pergi duduk minta dengan orang mati. Terbalik atau tidak? Terbaliklah terbalik tu. Mana boleh orang hidup minta dengan orang mati? Dia sudah mati. Jadi siapa yang membaharu mereka rekakan pada pekerjaan agama kami ini akan barang yang tiada ia daripadanya daripada agama maka iaitu ditolak atasnya. Tutup kurungan tulis hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Rawahul Bukhari wa Muslim makna hadisnya sangat sahih sebab dua imam telah meriwayatkan. Dan hadis ini tanda pelajar termasuk dalam hadis 40 Imam An Nawawi pilih dia salah satu daripada hadis 40 hadis ni. Ha tulis kita jenis bidah. Ah. Jenis dia panggil taksim bidah. Ah. Macam mana boleh bagi pula? Tadi kata kullu bid'atin dalalah. Setiap bidah sesat. Ni ada bahagian pula. Ada kategori. Kategori bidah ah dari sudut agama, bidah ah dari sudut dunia, dan bidah dari sudut orang panggil perkara-perkara yang tidak ada dalil. Maka pembahagian ini jelas. Bermula bidah itu tiga bahagi. Boleh. Nombor satu pertamanya dia panggil bidah hasanah. Apa dia bidah hasanah ni? Ha. Iaitu barang yang melihat oleh aimmatul huda, imam-imam yang mendapat petunjuk. Seperti imam yang empat para sahabat daripada barang yang muafaqah yang bertepatan dengan Al-Quran dan sunnah daripada pihak memilih akan yang lebih baik dan lebih manfaat dan lebih elok nah, maka itu dia panggil bidah hasanah semanya bidah hasanah ni bukan satu bidah cuma susunan baru je Susunan semula itu dia panggil susunan semula sebab itu contoh-contoh dia jelas contohnya dan bermula demikian itu seperti menghimpun akan Quran pada mushaf pada zaman Sayyidina Abu Bakar. Jadi Al-Quran telah ada. Nabi suruh beberapa orang sahabat tulis Quran tu. Tulis. Tulis atas kayu, atas tulang, atas belulang. Masa tu bukan ada buku-buku kitab macam kita ni. Maka ditulis itu, dikumpul. Cuma dan yang terkumpul Quran di mana? Dalam dada sahabat. Nah, itu itu yang sahnya Al-Quran terkumpul dalam dada para sahabat Jadi mari saya nak bakar Apabila ramainya matinya para kurra Orang hapa quran mati dalam peperangan Jadi saya nak kata bakar Bahaya Bahaya ni Nanti mati orang hapa quran ni quran tak tahu duduk mana Minta lah Tuan kumpul balik quran quran yang ditulis zaman Nabi tu Mari kumpul semula Kita susun balik nah, ini kalau kata bid'ah hasanah ini hanya menyusun benda tu dah ada susun balik bukan kata reka baru tak dan mendirikan dewan apa dia bayar? dewan dewan ni maknanya buku rekod Sayyidina Umar buat buku rekod tentera ni rekod dia berapa orang tentera ada berapa gaji bulan buka jadi itu dia panggil rekaan ini dalam pekerjaan-pekerjaan kehidupan tidak jadi masalah bukan dalam ibadat dan sembahyang terawih semaya terawih zaman Nabi Nabi pernah buat beberapa malam Nabi kita semaya ramai-ramai kemudian Nabi bimbang takut Allah Ta'ala wajibkan semaya terawih maka Nabi kita tak keluar mari dan nak bakar Abu Bakar tak sambung solat orang panggil sekelompok-kelompok orang ni lima orang ni sepuluh orang ni Mari zaman Sayyidina Umar Orang Islam semakin ramai Kalau orang ni separuh sini Separuh sini Gaya-gaya tak Umar kata kenapa kita tidak satukan imam Maka Sayyidina Umar panggil Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu Lantik jadi imam Semua jemaah kecil-kecil ikut belakang ha, Jadi tak ada lagi jemaah Yang berkelompok sana sini bila bila Umar tengok orang berkumpul, Umar kata nikmatul bid'atu hadhihi sebaik-baik susunan barunya inilah dia. Bukan Umar reka. Umar tak reka, Umar hanya susun balik. Ha, nah, ini kita kena faham. Maksud bid'ah ah hasanah itu maknanya mereka menyusun balik uh, pada zaman khalifah-khalifah dan mentertibkan mushaf. Pada Zaman sana Uthman siap dah kumpul balik mushaf dan bank yang pertama bagi jumaat pada zaman Sayyidina Osman dua-dua zaman Osman berlaku dan segala hukum-hukum perang burah burah tu maknanya pemberontak zaman Sayyidina Abu Bakar tak ada lagi orang pemberontak adanya orang yang murtad telah selesai maka zaman zaman Sayyidina Ali ada orang pemberontak uh, dia panggil khawarij maka Ali lawan itu dia panggil semua bidah-bidah hasanah ni contoh kepada susunan baru benda yang dah, benda yang sudah ada. Jangan salah faham pula kata tak apa ni, ada juga bidah hasanah. Lah. Kok Nabi kata bidah dalalah tadi, bidah yang yang berkaitan dengan ibadat. Tulis, yang kedua bidah mazmumah. Tulis, bidah mazmumah ni bidah yang dicela pada syarak. Ha bid'ah ah yang dicela atas lidah zuhud dan qanaah. Apa dia pula ni? Yang kedua dia kata bid'ah ah mazmumah. Bid'ah ah yang dicela oleh puak-puak ahli ibadat. ini ni kategori lain, kategori khas. Dia panggil eksklusif kepada ahli ibadat. Dan qanaah, orang-orang yang orang-orang yang zuhud seperti berluah-luah pada pakaian dan makanan yang mubah dan tempat kediaman yang mubah. Mana orang zuhud ni kalau makanan tu banyak, ah dia kata ini tak boleh. Bidah ah dah tu bagi dia tu. Makan kena sikit. Rumah tak boleh besar. Kuda-kuda pun tak boleh hak. Oh, maha-maha. kita ni kereta tak boleh mahal. Ini kita kata bidah khas lah kepada kumpulan tertentu. Ah, tapi yang kita nak fokusnya ni. Bidah ah yang ketiga Bid'ah yang ketiga dipanggil bid'ah yang mazmumah mutlaqan. Bid'ah yang dicela terus. Sebagian dalam hadis Nabi kata, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin tinfinar Maksud dia yang ketiga ni. Apa dia bid'ah yang ketiga? Wahya, iaitu barang yang menyalahi nas-nas Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mencari ijma ulama ummah sepakat ulama kata benda ni haram tiba-tiba dia kata boleh ha, maka itu dia panggil bidaah yang dicela dan sungguhnya telah jatuh daripada ini bagai maknanya bidaah jenis ini jenis mazmumah ini. banyak sekali pada usul usuluddin seperti golongan mu'tazilah, jabariyah, qadariyah, murji'ah itu semua tu dipanggil ahlul bidaah, ahli bidaah belaka tu Mujassimah, Musyabihah semua bid'ah. Dan sedikit jatuhnya pada furuk dan tidak banyak berlaku pada furuk cabang. Cabang ibadat. Tu Asyik kata tidak banyak, tapi sebenarnya banyak. Banyak juga kalau kita senaraikan. Ha, jadi kita mengatakan bid'ah ah ni semua bid'ah ah dalam ibadat mereka rekod ibadat yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka itu dipanggil bid'ah ah mazmumah bid'ah ah yang dicela bid'ah yang dicela maka tiap-tiap mereka yang tidak bersungguh-sungguh berpegang dengan Quran dan hadis dan tidak memberi kuasanya pada mengikut akal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ia serta demikian itu mendakwa bahawa seada baginya pangkat daripada Allah Taala maka jangan engkau berpaling kepadanya. Kalau ada orang ni dakwa, dia ni wali. Tulis awak. Berpangkat tu maknanya mendakwa sebagai wali. Saya ni wali. Atau saya ni ahli hakikat, ahli makrifat. Kadang-kadang bukan ahli makrifat, ahli maklipat. Ah, dah. Dia kata dia makrifat sebenarnya maklipat. Tak tahu gapo apa dia. Tapi dia menyalahi Quran dengan sunnah. Amalan dia salah. Ha. Ah. Maka Jangan engkau berpaling padanya. Mu jangan cayo kau gitu. Dan jangan engkau cenderung atasnya. Jangan mu sokong dia, jangan ikut dia. Eh dia ni wali ni, tapi dia tak semaya. Okey. Boleh ke wali mengaku dia tak dia, dia mengaku wali tapi dia tak solat? Boleh. Kalau ada orang mengaku lagi tu, mu tukar baris. Daripada wali ke baris atas. Jadi ke apa? Mula mula wali Wa Wala Kenapa dia wala eh? Orang tak betul lah wala ni Nak Eh ada ni Dia kata dia tak payah maya dah sebab dia ahli ma'rifah Dia ahli yakin Tinggi Dia baca ayat Quran Dia salah tafsir Dia kata Wa'bud rabbaka hatta ya'tiakal yakin Musimu Allah Ta'ala saya mu yakin Lalu ni aku yakin tinggi Ma'rifah tak payah maya Hak maya ni pokok-pokok muha tak kerti lagi ni Hai sedap dia Ada setengah tu dakwa dia semaya Mekoh Ada setengah dia terpada pakar niat yang semaya Macam-macam buat aja ada ni Kalau awak jumpa dengan pak cik tu ayuh mana-mana Dia ngaku dia wali Dia kata dia semaya pakar niat Kamu ajak dia pergi makan nasi Pak cik tu ayuh Tu wali mari rumah kita makan nasi Pereh dia mari, muka dia lapar. Tok Wali makan banyak. Kita mari tak ada pinggir daripada dia. Jangan letak nasi. Makan tak ayah? Dia kata makan apa? Niat makan nasi. Ha, gua nak agak. Pecah pinggir ke oleh tu? Berembah. Nasi mana? Niat. Makan nasi. Tidak tak ayah halih -hal hakikat ke? Dia pakai niat. Ha, kenyai tak kenyai? Ha, ha, sedap sangat. Tari waktu solat, dia suruh kita maya, dia pakai niat. Kita kata tari makan, pocik niat, saya makan. Gua nak agak. Berembah ke tak? Kembah wala ni. Ha main main. Eh, hey. Ha, tengok ni. Tengok apa kata ni. Kalau ada orang panggil ni, mu jangan cari. Jangan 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 apa ni? Mu jangan peduli dengan dia. Ni kata ulama. Ada kata-kata ni diambil daripada Imam Syafi'i, dinisbahkan kepada Syafi'i. Dan jika terbang ia pada udara. Oh itu oli boleh terbang. Zof. Sudahlah dia. Gi tepi sungai pula seru jalan mai ski atas Oh dengan selipar dia ya sain oh, Sudah. Tapi dia tak semaya. Ha gua agak. Dan dilipat baginya perjalanan. Cepat dia pergi. Sekejap lagi KL 2 minit. Dan dicari baginya akan adat. Maknanya magic dia ni. Hidup macam macam ahli ahli magic itu. Maka bahawasanya demikian itu banyak jatuh bagi syaitan dan tukang sehir dan tok nujum dan lain daripada demikian itu daripada orang yang sesat-sesat jadi kalau kita tengok orang lagi ni tapi hidup dia menyalih syariat kita kata ini orang sesat kamu dia ahli nujum, ahli sehir ahli-ahli, ahli hak karut-karut lah ke jangan main dan tidak keluar seumpama demikian itu daripada keadaannya istidraj apa nak istidraj? tanda pelajar, istidraj ni Allah beri boleh beri, beri apa ni benda-benda pelik pada dia supaya dia makin sesak. Itu mana istidraj. Kita ni yang kita takut hari ni. Kita ingat Allah sayang kita. Kita mengajar orang mai ramah. Nah, semua orang ikut orang dengar buah kita belaka tapi sebenarnya bukan Allah sayang tapi Allah nak beri supaya kita makin sombong, makin takabur, makin makin angkuh. Itu dia panggil istidraj. Diberinya, tu dia. Istidraj maknanya Allah beri satu anugerah kepada dia untuk dia makin tak sedar. Ha, nah, itu dia panggil istidrak. Bahaya tu Dan talbis kepada keadaannya karamat. Wow. Oh. Jadi dia ingat ke dia ni keramat. Rupanya permainan syaitan tu, talbis iblis, belitan syaitan. Atau ta'yid atau disokong oleh Allah melainkan ada istiqamah pada mereka yang zahir atasnya. Mana kalau dia istiqamah sungguh tak apa kalau dia dia ada benda pelik kita kata ini karamah dan bermula ini yang kena tipu daya dan umpamanya sungguhnya mentalbis oleh mereka itu atas ghaura berapa dia ghaura ni di atas orang yang bodoh orang yang jahil orang jahil dia sedap main dia mempermain-main dia panggil menunggang agama hmm yakni yang jahil-jahil dan safalah tak bagi hawa Sapalah tu orang yang panggil safi Safih ni orang-orang yang rendah pemikiran IQ dia rendah Orang ni boleh dipermain-mainkan oleh Tok Bomo Dengan segala Tok-Tok yang ada ni Yang mengibadat mereka itu akan Allah Ta'ala atas syak ha. Jadi orang ni hok lawa-lawa syariah ni Kalau dia mengaku wali Sebenarnya bukan wali dia wala mereka bukannya betul Allah Ta'ala beri apa ni karamah tapi sebenarnya istidrat Maka kita mengatakan jangan sekali-kali kita terperdaya terpengaruh dengan golongan ini. Tulis. Ada pun orang yang karamak, wali-wali yang betul, siapa? Tengok. Dan ada pun yang mempunyai ukul, akal-akal. Dan albab, bukit-bukit kata albab, bom pintu, albab, ulul albab. Albab maknanya orang yang cerdik, tak bagi hawa Buat amzah atas halih Albab Mana orang yang cerdik Akalnya pintar Maka sesungguhnya mengetahui mereka itu bahawa Berlebih kurang orang mukmin itu pada hampir daripada Allah Ta'ala Atas kira-kira berlebih kurang pada mutabah akan Rasul Jadi orang yang cerdik kata Orang yang kuat ikut Nabi Ikut sunnah Orang itulah orang yang dekat dengan Allah dan bahawasanya tiap-tiap adalah mutaba'ah itu tulis awal mutaba'ah itu mana ikut sunnah itu mana mutaba'ah lebih sempurna adalah lebih hampir kepada Allah itu lebih atam lebih sempurna dan adalah makrifah dengan dia lebih besar makrifah dengan pengetahuan dia tentang Allah lebih kuat sebab dia ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sesungguhnya maksud Abu Yazid al-Bustami haih betul cerita ni seorang tokoh ulama nama dia Abu Yazid al al, al apa ni Abu Yazid al-Bustami dia dia gizirah seorang yang mengaku jadi wali ha dengar ni cerita orang ni mengaku jadi wali dia kata dia wali besar orang pakai ikut belaka dia Ramai pengikut jadi Abu Yazid ni gizirah nak gizero, nak siasat maka duduk ia baginya pada masjid itu wali duduk di masjid maka, maka tetap keluar ia hadir akan dia oleh balgam apa nak balgam orang latin kata giyak tau giyak kohak hey, dia panggil <coughs> eh dia keluar-keluar masjid jadi nak keluar kohak Maka dia pun ludah di dinding masjid. Tuh, alah dinding masjid. bahasa tu wali. Bila Abu Yazid tengok, maka kembali Abu Yazid dan tiada berhimpun dia dengan dia. Abu Yazid kata, ni bukan wali ni wala ni. Mari nak cemar masjid. Kotorkan masjid. Setara tu, penilaian ulama' tentang orang. Dan berkata betapa ia dipercayai atas asrullah akan mereka yang tidak mengelokkan muhafaza atau ada-ada syariah. Macam mana kita nak yakin dia ni dapat rahsia. Dapat anugerah ilmu daripada Allah. Sedangkan hak syariah dia tak jaga. Masjid dia kotor dengan kahak dia. La. Balik Abu Yazid balik semula. Allahu Akbar. Tuleh, itu kata Abu Yazid Al-Bustami. Yang kedua. Wa qala al-Junaid al-Baghdadi berkata Syekh Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu taala. Junaid kata apa? Kullu kullu turuq masdudatun illa ala man asar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Junaid kata bermula tiada -tia jalan menuju kepada Allah Taala itu tertutup close jalan. Melainkan atas mereka yang mengikut akan jejak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kalau ada orang yang dakwa dia wali Dakwa dia ni alih tasawuf Tapi perbuatan dia menyalahi syariat Kita kata lak Siapa kata? Al-Junid Al-Baghdadi kata orang ni tidak diiktiraf Orang ni mengaku je, kelentong je ni Bukan betul-betul wali Kata-kata yang ketiga, tulis Nombor tiga Waqala sahal bin Amrullah at-tustari rahimahullah ta'ala dia kata apa tiada yang menolong malaikat Allah tiada dalil malaikat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya kalau kita nak cari penolong Allah Taala yang bantu nak cari dalil kena ambil dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tiada bekal malaikat takwa dan tiada amal malaikat sabar atasnya nah, jadi kita kena ingatlah jadi kalau ada orang yang mengaku dia ni boleh keluar daripada syariat kita mengatakan soh itulah tanda-tanda simptom-simptom ajaran sesat yang wajib dijauhi dan wajib ditinggalkan. Wa'lam Wa annahu la yastaqilu bi'ardi jami'ul umurihi dan ketahui oleh bahwasanya tiada terasing dengan dilentangkan sekalian pekerjaan yang wakil baginya pada zahirnya dan batinnya atas kitab dan sunnah oleh tiap-tiap seorang Mempahal kata bahasa dia tu. Maknanya setiap kita, kita mesti semak amalan kita mengikut Quran dengan hadis. Mana kita mana bentangkan, lentangkan, mana kita kena semak amalan kita ni. aku buat ni ada dalam Quran? Ada. Ada dalam hadis? Ada. Hadis sahih kau ta'if? Sahih. Ambil. Ada ulama kata apa? Memang ditafsir oleh ulama salah. Diamalkan oleh para sahabat. Kita kata Alhamdulillah. Cari dalam Quran tak ada. Dalam hadis ada? Tak ada. Sahabat-sahabat buat tak ada? Tak juga. Habis kita nak buat, mana kita lebih cerdik pada Nabi, pada sahabat? Tak. Itu dia panggil parameter, kayu hukum kita nak tahu benar tak benar, salah ke betul, amalan kita. Ini tersawuh yang murni. Ulama-ulama tersawuh yang awal, jelas dia punya pendirian dia, mesti Quran dengan hadis. Ulama tersawuh kemudian ni, hak ni hak mari mengarut ni. Tobik lah, zikir, nafah lah hu, hu, hu. Huh. Ada macam-macam dia Kan dia tengok dalam video, okay. huh. Huh. ada video orang berzikir Hu, hu. Ada Gapa dia duduk main hu, hu gitu Nabi tak pernah buat hu, hu Nabi kata la ilaha illallah Subhanallah ha, ada Maka bahawasanya demikian tertentu dengan ulama yang kejap pada ilmu. Maksudnya ulama yang ma Maka jika lemah engkau daripada sesuatu, maka kata engkau kembali kepada mereka. Kita balik tanya para ulama yang maktabar, kerana Allah Ta'ala suruh perintahkan kita kembali kepada, Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'alamun, maka bertanyalah oleh kamu akan ahli pengetahuan yang benar, jika kamu tidak tahu. Tulis apa? Tutup kurungan. Tulis ini, ayat ini suratun nahli, ayat 43 surah an-nahl ayat 43 dan ahlu zikri Allah kata fasalu ahlu zikri ahlu zikri itu siapa iaitu ulama yang mengenali Allah dan ugamanya yang beramal mereka itu dengan ilmu mereka kerana menuntut wajah Allah mana kerana Allah yang zuhud zuhud ini tidak cinta dunia mereka itu pada dunia Yang tiada melalai akan mereka itu Tijarah, perniagaan dan jual beli Daripada menyati Allah Azza wajalla yang, yang menyeru mereka itu Kepada atas kecerapan yang kasyah mereka itu Dengan asrar Allah Ta'ala Jadi orang-orang yang jelas pegangnya dia Maka orang yang beramal dengan ilmu dia Itulah yang dikatakan ulama' yang kita boleh ikut Lah ni kan Allah tak tahulah ulama' mananya dia mengaku ahli tasawuf tapi lebih berat kepada ahli tasawuf duk sahut harta orang oh meh hok meh tok kotu me ni apa benda kita buat nah dan sesungguhnya sedikit atau mukawami ada seorang daripada mereka mana orang nak cari betul-betul ahli lah yang betul-betul ikhlas jarang ada hingga menyangka satu jemaah daripada ulama yang besar-besar bahawa mereka itu ketiadaan sekarang jadi ada ulama kata ahli-ahli tasawuf yang murni ini sudah tidak ada di antara mereka tanda pelajar telah mencerita kepada kami oleh guru kami siapa dia guru kami tuan guru Haji Amr Rahman pengasas pondok kita ni dia kata waktu dia belajar di Mekah tahun 50-an dulu dia sudah bertanya dua tiga orang guru dia di antara guru yang ditanya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili pengarang kitab anak kunci syurga lagi penawar bagi hati lah ni duk mengaji kita dia perisai mukallah tuan syekh mana ke tarekat yang saya nak ikut nak balik Malaysia ni tarekat mana syekh kata Abdul Rahman tidak ada ahli sekarang yang adanya orang mengaku tasawuf kita kata benar apa yang dikata sebab itulah kita kata tuan syekh kata ni ulama-ulama besar mengatakan bahawa ketiadaan tokoh itu sekarang kita kata jelas sekali dan yang sebenarnya bahawa mereka itu mawujud sekarang dia kata ada tapi nak cari yang betul-betul yang betul-betul solid payah nak dengar cerita nak anak duduk dia satu hari anak naik kapal terbang dari kota baru nak pergi ke Kuala Lumpur Sebelum Hana tadi ada seorang nampak hebatlah pakai jubah piyah dia tajam gitu. Dia tanya mari mana kata kita mari pondok. Ada tarekat apa di sana? Kita kata alhamdulillah tarekat kami jelas. Kita belajar Quran, belajar sunnah, belajar zikir-zikir Nabi aja ni. Tak ada nama tarekat, kata tidak ada. Tarekat kami tarekat Muhammadiyah. Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia pun cerita dia Torekak sekian-sekian Ana pun cerita apa yang disebut oleh ayahanda kita daripada guru dia di Mekah Dia termenung sekejap Ish dia kata betul apa yang Ustaz cakap Sebab Torekak kami ni Kalau Ana sebut Torekak no kena Simah dia piuh tajam. Dia kata Ana ni saya ni Pening loh ni Ada satu negeri dia mengaku dia Khalifah Khalifah pada tak syih dia orang mati So negeri lain kata tak dia khalifah. Dua dua khalifah ni bertembung, Bergebu anak murid. Eh, kata orang tarekat ni orang bersih hati. Bukan orang cari glamour, bukan orang cari pengikut. Dia kata benar apa yang tua syekh kata. Dia kata saya balik fikir-fikir pula nak ikut lagi ke tidak tarekat. Ha, main-main. Eh, main tarekat awal. Ada setengah ustaz yang mari jumpa. Dia kata kalau anta tak ikut tarekat, anta tak sampai kepada Allah Taala. Kata tarekat apa kena ikut? Tarekat mana saya nak ikut? Tunjuk tarekat mana. Ha. Nah, ada tok sem besar. Mari sini jumpa dengan ayah kita. Nak lantik dia jadi khalifah. Khalifah tarekat. Jadi bermuzakarah nak kata berdebat tak ya debatlah tak elok Tuk, -tuk guru debat muzakarah dia muzakarah dia kata mari mana tarekat awak Oh dia kata dia mari daripada syekh ni, syekh ni, syekh ni, syekh ni, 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 siapa sini? Terus mimpi pada Nabi. Ha. Dia kata kalau orang ngaji hadis, mai mimpi-mimpi ni dia panggil terekat putus. Kalau putus saya tak, tak ada terima. Kita nak direct pada Nabi SAW dengan sanak yang baik. Tak jumpa. Ada setengah tu, dia tak pergi ke Nabi, dia pergi ke Khidir Dia pusing, siapa ke Nabi Khidir, Habis. Kalau sedap lagi je, dia juk dia tok guru dia ni pergi di Madinah nabi Allah tangan keluar daripada kubur bui sana tarekat dia nabi keluar daripada kubur dengan mak kubur nabi macam guru kubur ayah kita boleh Allah tangan gitu kubur nabi pagar besar keliling dengan batu lagi dengan besi lagi kita kata ai sedak cerita oi sedak nah. kita mengatakan tak ayah tarekat lah tarekat kita ni, kita ikut Quran ni ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kita ikut huraian para ulama yakfi dia main tarekat tak masuk ke Tok Guru ada lebih daripada itu tak ada. Tengok ni, Tuan Syekh kata jelas malam ni. Ha. Dia kata ada, tapi tak tahu duduk mana lah orang tu. Uh, tetapi Allah Ta'ala menutupi akan mereka itu oleh Allah dengan selendang kekerasannya, yakni dengan rahmatnya, dan mendirikan di atas mereka itu tirai, menyembunyikan kerana lalai khasah dan a'rad amah. Mana orang yang banyak lalai ini, kalau ada orang ahli-ahli tarekat, ahli-ahli yang yang bersih hati pun dia tak campur dengan orang Maka pada saya menutupi akan mereka itu dengan sebenar dan bersungguh-sungguh pada mereka itu nescaya tiada melebih akan dia uh, apa ni insya Allah Ta'ala oleh wujud seorang daripada mereka itu Maka benar itu pada yang tiada dihantar akan suatu Malaikan memutus akan dia dan bermula bumi ini Tiada yang sunyi daripada orang yang menegakkan agama Allah Betul? Bumi ini akan ada orang yang menegakkan agama Allah azza wa jalla sebagaimana janji Nabi sallallahu alaihi wasallam la tazalu taifatum min ummati zahirina al-haqi... la yadurruhum man khalafahum aw man khazalahum hatta ya'ti amrulllah ...wahum ala zalik Nabi kata apa akan sentiasa satu kumpulan daripada umatku ini yang zahir mereka itu di atas sebenar menegakkan agama Allah tidak memberi mudarat akan mereka itu oleh mereka yang menyalahi dan memusuhi mereka hingga datang arhan Allah azza wajalla. Tulis hadis ini sahih daripada Sauban radhiyallahu anhu dalam kitab Sahih so Al-Musnad Imam Ahmad jelas. Nabi bagi jaminan bahawa lan tazal ummah. Dalam Bukhari pun ada hadis. Akan ada sekelompok daripada umat ini yang menegakkan kebenaran. Kita para pelajar semua kita berdoa kepada Allah SWT Allahumma ja'anna minhum Ya Allah jadikan kami para pelajar kami ini orang yang menegakkan kebenaran orang yang menyatakan yang benar orang yang menyebarkan Quran dengan sunnah Nabi SAW kita tidak kita tidak peduli kepada celaan orang yang mencela sekiranya pegangan kita itu bertepatan dengan apa yang dibawa oleh yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Jadi tak usah peduli. Akan ada Ala pula ni Taif atau minumatis kumpulan umat. Maka biarlah kumpulan itu dia kumpulan tidak satu. Imam Nawawi Rahimahullah kata dia tidak satu kelompok. Tak kata kumpulan ini ada mekah ya, atau ada di sana. Mungkin di Malaysia ni ada kumpulan. Di mekah ada, di Morocco ada, di Mesir ada. Jadi kita mengatakan semua kumpulan-kumpulan itu ada yang pentingnya kerja mereka menegakkan agama Allah Azza Wajalla, menentang kemungkaran dan menentang segala penyelewengan yang dibawa masa oleh Pereka-pereka ibadat dalam agama ini ya rabbal alamin ij'alna min az-zahirin ya allah jadikan kami daripada kumpulan yang zahir yang menegakkan agama Allah yang menyebarkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam tamatlah tulis hadis hingga datang amrullah tu tulis hadis ini rawahu musnad imam Ahmad dalam musnad dengan sanad yang sahih Bermula sekalian mereka itu nujumul ardi, mereka lah bintang-bintang di bumi. Kita ini terbalik. Hak duk menyanyi, hak tak pakai baju tu, baju carik tu, ah tu bintang. Nah, bintang apa itu? Bintang-bintang ini para ulama orang yang menegakkan kebenaran, para pendakwah barulah dipanggil nujumul ardi, bintang. Tapi kita ini tukar orang. Okay? Nyong bintang kau penyanyi-penyanyi, pelakon-pelakon, baju pun tak cukup sahih. Nah, kita kata tidak yang menanggung anak amanah yang mengganti tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meneruskan tugas para anbiya alaihi wassalatu wassalam radhiyallahu taala anhum wa radu an hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun tamaklah kita alhamdulillah faslun fasal bitahsidi mu'taqadika wa islahi wa taqwimihi ha, jadi kita kena belajar tentang uh, memperbetulkan akidah insyaallah dalam sini akan datang kita belajar tentang akidah yang benar bagaimana cara dan apakah kriterianya biiznillahi azza wa jalla subhanakallahumma wa ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته